Katalah Malaysia nak perang. Siap sedia rakyat. Serangan, maka kita beratur. Semua jet-jet pejuang beratur. Jeneral kata, siap pilot semua. Juruterbang, siap. Yes, sir. Roger. Start engine. Trek. Number one, no engine, sir. Jet number dua. Start engine di Uruguay, sir. Nombor tiga, enjin masuk pasir, sir. Sukhoi jet. Tak apa, kita tidak akan lawan di angkasa. Kita lawan di dasar lautan. Mana skopin, Rosma? Ada, bawa skopin. Mana? Samarin? Di bawah. Ngapa tak naik-naik? Tengah repair. Nak hantar ke mana repair? Mongolia. Mongolia tak ada laut nak sampai dong. Pakai kalah perang lah namanya. Dulu beli tank. Scorpion tank. Paling canggih. Senapang dari Sweden. Enjin dari Jerman. Kekuatannya campur-campur-campur yang tercanggih di Asia. Siap sedia, Roger. Start. Pusing kiri, tak boleh pusing tuan. Dia skat, tak boleh berjalan. Iya. Tak kesian ke tentera kita? Sebab tu di tentera, dia kena undi pos. Kalau undi, memang dia kalah dah. Sebab orang tentera tahu. Ada 2-3 bekas tentera yang sokong. No, ada. Dia tak pakai ini. Sokong apa UMNO ni? Kamu kerja tentera berapa tahun? 25 tahun. Pencen RM600, RM700. Sebab tu kadang saya balik Batam Pauh. Mat, hang kerja dulu. Berapa lama? 25 tahun. Aku tentera di 25 tahun. Baik. Pencen berapa? RM2. Derah dah sikit. Minta maaf tu, malu nak abang korang 25 tahun, RM600. Menteri sign 5 minit, RM400 juta komisen. Ada lagi yang sokong menteri. Itu saya kata, saya minta lah yang bekas-bekas tentera ni, hijrah cepatlah pakai tanah ayah. Buat malu kita. Kalau ada bekas tentera masih sokong sistem yang korup. Korup ni lebih teruk pada Zimbabwe. Zimbabwe angkatan tentera dia kuat tu. Enjin tak hilang. Malaysia enjin hilang. Kalah Zimbabwe.